Bang, bang, kita ni hidup untuk mencari kebahagiaan, bang. Bukan kita nak pening-pening, bang. Kalau saya jadi abang, ceraikan je, bang, rumah bang. Hey, yang kau cakap tu bini aku tu. Bang, kalau menceraikan bini abang, faraid saya dapat 1/8. Saya dengar tadi ada yang bergaduh tentang rumah tangga. Apa betul, cerita mam sebenarnya? Yelah, biar dia cerita, mam. Saya dah banyak cakap sangat tadi dah. Tak ada, isteri saya boleh katakan deraka dengan saya. Tak dengar cakap saya. Hina saya. Tapi saya mesti sayang dekat dia, masalahnya. Dan yang si bibir ni pula sibuk suruh ambil jalan-jalan muda. Suruh ceraikan je dia. Mam, nak pening-pening kepala ke kalau ikut imam? Imam kalau imam macam mana kalau imam? Emosi, mam. Bab masalah cerai, nikah, kahwin ni jangan buat main. Nabi ada sebut ada 3 benda kalau buat main-main jadi betul-betul. Kalau betul-betul pun jadi betul-betul. Salah satunya cerai. Sebab tu kalau boleh bawa bincang, pergi jabatan agama, jabatan air, bincang elok-elok. Boleh? Mam. Ha. Jangan sikit-sikit nak merajuk. Perangai tu jangan macam Thanos sangat. Itu yang ketiga imam nak pesan ni, satu benda yang paling penting. Perempuan ni memang suka dipujuk. Beli kain apa benda, kain likra ke kain kapan ke, beli aja. Yang penting pujuk. Kena sabar, sebab tu dalam Quran kata laki pemimpin bagi orang perempuan. Kalau tak baik, tak payah kahwin. Boleh? Boleh, eh? InsyaAllah. Saya dah tidur belum lagi, mam. Dan, okay, mam. Yeah. Satu lagi, imam, nak kasih tenang tu datang-datang ke masjid. Kalau tak sempat subuh, zuhur. Kalau tak sempat solat zuhur, solat jenazah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya dah bagi pandangan saya. Imam pun dah bagi pandangan imam. Abang pun dah besar. Abang fikirlah mana elok, mana yang tidak.